komitmen pelaburan tertinggi dari China. RTM kekal penyampai agenda nasional. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Malaysia berjaya raih komitmen pelaburan RM170 bilion tertinggi dalam sejarah hasil pelaburan China. Dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim beriltizam menjadikan Malaysia sebagai harimau Asia. Hasil peluang perdagangan yang kukuh antara Malaysia, China. Perdana Menteri mengumumkan perkara itu di hadapan ribuan pelabur pada Forum Perniagaan Malaysia-China di Beijing. Achieve this morning a commitment of 170 billion ringgit. And I must therefore thank the investors and the staff, ministries for giving their cooperation and to all of you for giving us that confidence. That's why I alluded to in my speech just now that this is historic for Malaysia. It augurs well to the future. Seize the vast opportunities being offered and leverage on the strong bilateral trade and economic links between Malaysia and China. Let me assure you that this new administration, with this new team, will ensure that the ease of doing business and undertaking investments in Malaysia will be at the optimal level and transparently done with a new commitment to the rule of law, transparency and accountability. So trust us in this and move forward. Sementara itu, Perdana Menteri hari ini mengadakan kunjungan hormat ke atas rakan sejawatnya Li Qiang di Dewan Besar Rakyat. Perinciannya bersama Syamimi Saripan di Beijing, China. Kunjungan kali ini merupakan pertama kali buat Perdana Menteri ke atas Qiang selepas menerajui Kerajaan Perpaduan sejak November tahun lalu. Dalam upacara itu, lagu kebangsaan kedua-dua negara dimainkan sebelum Perdana Menteri dengan diiring Qiang memeriksa kawalan kehormatan Angkatan Tentera China. Kedua-dua pemimpin itu kemudiannya meneruskan sesi mesyuarat dua hala antara Malaysia-China. Dalam pertemuan itu, Perdana Menteri berkata kepada Qiang untuk memberi tumpuan kepada usaha mendukung dan memperkukuh hubungan bilateral antara kedua-dua negara. Security initiative and civilization initiative happens to be part of our policy and our belief. And that's why we choose to openly, publicly support China and China's leadership. Datuk Seri Anwar dan Qiang kemudiannya menyaksikan majlis menandatangani tiga memorandum persefahaman MOU antara Kerajaan Malaysia dan China, antaranya membabitkan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri serta Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Selesai menyaksikan MOU itu, Perdana Menteri dan delegasi menghadiri majlis berbuka puasa yang dihoskan Qiang bertempat di Dewan Besar Rakyat. Bersama dalam delegasi Malaysia, Menteri Luar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, Menteri Perdagangan Antara Bangsa dan Industri, Senator Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz dan Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fu. Dengan berakhirnya kunjungan hormat Perdana Menteri kepada Li Qiang pada petang ini, maka berakhirlah sudah lawatan rasmi Perdana Menteri ke China yang bermula sejak 29 Mac lalu di Hainan hingga ke Beijing pada hari ini. Dan pastinya hasil daripada lawatan ini telah membuahkan pelbagai manfaat dan juga perjanjian persefahaman antara kedua-dua negara, dan ia memberi manfaat juga kepada bukan sahaja kerajaan, bahkan juga kepada komuniti perniagaan di China dan juga di Malaysia. Syamimi Saripan, RTM.
Kebanyakan MOU yang dimeterai tertumpu kepada teknologi hijau dan ekonomi digital, dan Malaysia akan pastikan kesan limpahan pelaburan turut dirasai seluruh ekosistem perniagaan. We will then work closely with SME Corp and the rest on how do we can improve. I think PM wanted to see the spillover effect because that's why the focus when we bring in these FDIs, the multinational, the spillover effect has to be to the whole ecosystem where SMEs benefit and more importantly our Malaysian workers can then increase their compensation or their wage and increase our household income to bring us out of the middle income trap. RTM terus memainkan peranan penting dalam menyampaikan agenda nasional. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil menegaskan RTM menjadi suara penghubung antara kerajaan dengan rakyat. Menerusi 6 saluran TV dan 34 stesen radio yang berdepan pelbagai cabaran, RTM kekal relevan. Bila masa kita berhadapan dengan media sosial dan juga perubahan pola dan cita rasa pengguna, pendengar, penonton. Dan saya percaya dengan ada KP, Cik Suhaimi, dengan pengalaman yang beliau ada, dengan sokongan daripada pasukan, kita dalam bulan-bulan dan tahun-tahun yang akan datang akan menyaksikan perubahan di RTM yang positif. RTM turut menggerakkan Pelan Strategik 2021-2025 dan Pelan Transformasi RTM 2021-2023 melibatkan 4 tunjang utama. Ia merangkumi radio, televisyen, media baharu dan kejuruteraan dari segi infrastruktur. Sekaligus menjamin penyampaian hebahan maklumat RTM sentiasa pada tahap optimum dan diterima rakyat secara keseluruhannya. Pelbagai pembaharuan kandungan dan program juga penggunaan sistem penyiaran digital. RTM semakin matang dan berkembang seiring usianya. Siri 2 RTM 77 tahun. Ikuti laporan wartawan Muhammad Ashraf Ishak. Sama rakan-rakan saya di RTM ini bekerja keras untuk menjadikan jenama RTM itu jenama nombor satu dalam pelbagai genre berita ada dan sebagainya. Jadi saya tak gusar kerana orang-orang hebat di Malaysia dalam dunia penyiaran ada di RTM. Berbekalkan iltizam tersebut, RTM terus mengorak langkah ke hadapan untuk melakukan pelbagai pendekatan baharu. Ini bagi memastikan setiap pengisian dan program-program RTM sentiasa kelihatan segar dan bersifat kontemporari untuk paparan para penonton. Dalam memastikan RTM sentiasa di depan, menyampaikan maklumat terkini dan sahih dengan ringkas dan padat, Kanta 744 bersiaran 15 minit antara buletin berita baru yang diperkenal. Attention span penonton sekarang bertambah pendek. Dia nak straight to the point, terus saja ke apa yang lebih padat dan compact. Jadi apabila kita tunjukkan Kanta 744 dengan pace yang lebih laju, kita tengok semasa hari pertama kita bersiaran, dia punya jumlah penontonnya memang sebagaimana dijangkakan. Tetapi selepas 2 minggu, kita sendiri telah lihat dia telah mencecah lebih 500,000. Fokus hiburan dan sukan tanah air, segmen H-Click dan Stadium RTM juga antara pembaharuan dilakukan. Penghasilan kandungan dan rancangan memenuhi cita rasa penonton turut ditekankan, malah dikongsikan di semua platform media RTM. Kita akan letak di media sosial, di tempat-tempat lain dan dalam dunia digital, di radio dan sebagainya, kerana kita hebat di TV, hebat di radio dan juga di platform digital sebenarnya. Komitmen berterusan warga RTM membantu usaha penambahbaikan agar RTM terus mendapat tempat di hati masyarakat. Muhammad Ashraf Ishak, RTM. Salah satunya inisiatif Menu Rahmah yang menganjurkan jualan set hidangan pada harga RM5. Alhamdulillah, Menu Rahmah ini dijangka akan terus menerima sambutan yang baik. Maka melalui jualan Rahmah menawarkan barangan asas dengan harga sehingga 30% lebih murah berbanding
Pasaran akan tentunya akan mengawal kos sara hidup. Kerajaan menyediakan RM100 juta untuk menjayakan program jualan rahmah di setiap kawasan parlimen. Kerajaan juga akan meningkatkan keperluan sebanyak RM200 juta kepada RM225 juta bagi memperluas program pengedaran barangan keperluan asas ke 25 kawasan baru, antaranya di Paluh dan Pasir Sarawak, Pasir Raja Terengganu dan Kuala Krai, Kelantan. Kembali, Kementerian Pendidikan KPM memperkenal Jeraya Wara Pendidikan Madani sebagai platform terbaik mendapatkan maklum balas terkini. Menterinya Fadlina Siddiq berkata menerusi program itu, KPM akan mengadakan pertemuan santai dengan guru dan pelajar. Dia tidaklah jadi satu sesi town hall ke yang serius, tapi maknanya dalam kita makan-makan tadi, kita sembang-sembang tadi, kita dapatlah maknanya feedback-feedback daripada guru-guru kita, daripada JPN, PPD tentang apa yang mereka sedang maknanya bimbangi ataupun concern mereka terkait rapat dengan pendidikan. So alhamdulillah banyak feedback. Program sama akan dilaksanakan ke negeri-negeri lain. Sempena Ramadan dan Hari Raya Aidilfitri, Pusat Membeli Belah Pavilion Bukit Jalil melancarkan kempen Meriah Raya. Kempen menyajikan persembahan muzik, tarian dan sesi bertemu maskot kucing kuning Garfield selain menyediakan deretan gerai jualan. Juga membantu golongan ibu tunggal dan suri rumah memasarkan produk mereka. Jual barang-barang produk dari Borneo yang diperbuat dari sendirilah di sini. Anyaman bakul Sarawak, like tika-tika Sarawak untuk bila-bila masa sahaja pakai pergi mana-mana. Batik Sarawak yang memang diperbuat daripada Borneo. Suka, banyak suka sebab pavilion memberi peluang kepada kita untuk berniaga dan juga satu bulan kat sini, bulan Ramadan, mereka kasih dengan sewa yang murah untuk kita. Jadi kiranya mereka nak support kita lah. And this time we are taking part of Ramadan Bazaar in Bukit Jalil, and because we want to more people to experience with our the best of the Musang King dessert. Terdapat 400 premis perniagaan dan 5,000 ruang parkir kenderaan disediakan. Pavilion Bukit Jalil antaranya menawarkan restoran yang selesa, pusat hiburan keluarga, taman permainan kanak-kanak dan dewasa. Baik, berita perdana diteruskan dengan paparan H-Click bersama Zoe Rahman. Dengan itu, assalamualaikum. Salam Malaysia, Madani. Habis, kan? Oh, sedia. So